Ya? Yeah? Ini. Ada ya? Boleh balik-balik lah. Sun tu boleh rimas tu. Oh, boleh balik 20 km. Aku terbang aku dapat kain pun aku tengok boleh pakai lagi. Ya. Pergi je kat tu kat kura-kura tu. Kan kura-kura yang tu kan kecil kura-kura baru lah. Dan lagi satu kan kat sini. Ada dulu kat sini kat sini. Kau dah ada tu, kau boleh boleh ya ya ah settle okay, apa ni kau cakap crucible apa dia kau cakap apa tadi gambar tu kena kacau ya. Tak apa tu keluar ada pembawa tu.